بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه waman sar'a ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu alhamdulillah pada hari ini 29 syawal 1445 Bersambungan 8 hari bulan 5, 24 Sekali lagi kita teruskan pengajian kita dalam kitab. Nama dia, kitab kita Nama dia Simarul Jannah kita kita nama dia Simarul Jannah Kitab ini topik-topik dia, tajuk dia menarik Cuma pelajar-pelajar kena ambil perhatian dari sudut nukilan hadis Nukilan hadis Tuan Syekh kita rahimahullah dia tidak teliti dia pakai nukil ya dia tak takhrik pun hadis kerana itu menjadi kewajipan pelajar-pelajar tanda apa yang anda sebut ni bukan saya yang hukum hadis ni sahih atau aif tapi kita nukilkan pandangan ulama yang menukil yang mengatakan hadis itu sahih ataupun daif kita masih lagi dalam bab adab-adab yang baik dan beberapa perbuatan yang buruk yang wajib ditinggalkan. Kita sudah masuk ke adab yang ke-19. Adab 19 muka surat 93 muka surat 93 baris yang ke 1 2 3 4 5 6 7 dari bawah. Ha tujuh dari bawah bukan dari atas muka surat 93 di mana dalam masalah ini tuan syekh kita rahimahullahu taala dia tafsirkan perkataan kita asal wa iyyaka dan aku beri amaran pada dan jauhkan oleh kamu akan diri kamu bahawa antuksir tukasir engkau pecahkan hati ha. engkau pecahkan kalba muslim engkau pecahkan hati orang islam apa nak pecahkan kecewakan hati orang orang panggil tidak mengembirakan orang itu mana pecahkan hati itu dengan cara mana dengan cara mana kita perbuatan kita yang boleh menyebabkan orang kecil hati ha, kalau dia kata kecil hati Tuhan saya kata pecah hati kecil hati, pecah hati, apa lagi? Jauh hati, sakit hati, apa lagi? Yang pentingnya perbuatan yang boleh menyebabkan sahabat kita tu rasa tak senang hati dengan kita. Ha, ni apa dia? Tengok sini. Dan jauhkan oleh kamu akan diri kamu bahawa engkau pecahkan bukan pencahkan, pecahkan hati orang Islam dengan dikembali pem, pemberiannya atasnya Allahuakbar eh apa dia maksud dia orang yang bagi benda kepada kita kita reject hantar balik ah aku tak maulah apa ah, ni barang murah tak pada tak padan dengan standard aku oi oh, tak padan dengan level saya nak bagi bagi hot standard standard nah apa bagi tali puncak Cina buat Cina. Bagilah iPhone. Ha. Oh, bagi nasi baik dah. Milih-milih pula. Oh Kalau hajuk makan nasi lauk, nasi pelauk ya. Buatlah nasi mandi contohnya. Ini manusia angkuh, sombong. Tak mau terima pemberian orang yang bagi dia tak standard ataupun sifat dia terlalu terlalu nak tawaduk. Siapa mereka tua rumah penganjur keji hati. Oh, sombo eh tak makan. Ah itu masalah kita. Ha nah, ini ini perbuatan yang tidak baik. Dan bahawa engkau ketahui, bahawa engkau ketahui bahawa ia mencapai kepada engkau atas tangannya sesungguhnya ia daripada Allah Taala pada hakikatnya. Hei, eh, kau benda kepada kita tu Allah gerakkan hati dia nak bagi kita. Jangan kita sombong. Allah, bagi benda ni. oh, nah, bagi hak maha mahal sikit, mana boleh ini bukan selebar saya ni. Nah, kita kena ingat yang menggerakkan hati dia nak hadiah benda kepada kita tu Allah Azza Dan sesungguhnya ia wasitah. Tulislah pelajar. Kita ni campur Arab Melayu. Wasitah tu perantara. Yang ditaskhirkan yang dipermudahkan oleh Allah Ta'ala lagi digagahi akan dia mana Allah Ta'ala permudahkan gerak hati dia nak beri benda kepada kita tiba-tiba kita tak mau tak mau ngambil Ini ni masalah manakah dalil dalil kita tidak boleh menolak pemberian orang apa dalil dalil dia tanda dia pelajar ana bawa hadis yang daripada kita hadis sebab syekh kita ni rahimahullah dia bawa hadis bil makna kadang-kadang nah, tapi kita ambil dalam kitab Bukhari dan Muslim dengan pelajar kemudian tulis Al Imamul Bukhari wa Muslim rahimahullah meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam beri satu pemberian kepada Sayyidina Umar Nabi beri kepada Sayyidina Umar satu perkara Umar khud ambil ha. Sayyidina Umar pun jawab, Umar bukan tak nak ambil tapi tawadak. Tawadak ni mana dia tak dengar dia kata. Qala Umar a'tihi ya Rasulullah afqara ilaihi minni. Rasulullah saya cadangkan Rasulullah beri benda ni kepada orang yang lebih fakir daripada Umar, yang lebih berhajat pada ni daripada Umar. Umar tak perlu benda ni sebab Umar tu zuhud. Beri orang lainlah, orang yang miskin lagi. Dengar ni. Nabi tak kata Allahumma tawadaknya anta Nabi kata Ya Umar Khuzhu fatamawal Mu ambil Pemberian orang ni kau ambil Kau boleh laburkan dia Perniagakan dia Wa ma ja'aka min hazal Au tasaddaqa bihi Ataupun kalau muta-muta nak guna Sedekahlah dia Kita ambil dulu Kita sedekah pada orang Haa Wama ja'aka min hadzal mal wa anta ghairu mushrifin. Nah tengok dalam kita hadin tak ada. Man ataahu shay'un min ghairi mas'alatin wala istishrafu nafsi. Lebih kuranglah makna dia tapi saya ambil daripada kitab hadis Derek. Wama ja'aka min hadzal mal wa anta ghairu mushrifin dengan shin Sekiranya kamu dapati orang beri pada kamu harta sedangkan kamu tidak mencari-cari. Tidak tomok duduk mengintai nak benda tu kita tak minta pun tapi orang boleh, orang bagi apa jadi wala sa'ilin engkau taklah tamak nak benda tu dan kau tak meminta fa ambillah wa la tapi kalau orang tak bagi fala tutbi'hu nafsak mujangnya pula hati muduk mikir kalau dia bagi aku kalau aku dapat benda tu ai dok main khayalanlah pala. Lah. Kita kata kita tak minta dan kita tidak berkhayal apa ni nak ambil benda tu. Tiba-tiba orang yang bagi, ambil. Nabi kata ambil. Maka nabi kita nasihat pada siapa? Pada siapa? Kepada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Qala Salim dengan ni. Salim anak uh, apa ni? Pembantu pada Ibnu Umar. Maula Ibnu Umar maulaq pada apa ni pembantu kepada anak dia Abdullah bin Umar. Fa min ajli zalika kana ibnu Umar la yasalu ahadan Karena itulah sikap Ibnu Umar, dia tak minta dengan orang apa-apa. Minta tak. Walaa yaruddu syai'an u'tiyahu dan dia tak akan tolak kalau orang bagi benda kepada dia, dia akan ambil. Ha nah, jadi kalau orang bagi apa-apa, dia akan ambil. Jadi kita kena ingatlah, kan? Kita kena ingat mana kalau orang bagi benda, ambil dulu. Qalan Nawawi rahimahullahu taala, al-musyrifu ila syai' huwa al-mutatalli' ilayhi al-haris 'alayh. Mana nak sangat dia, loba dia, tamak dia nak benda tu, itu tidak baik. Ha, tapi ingat, ni kata Nawawi lagi ni, idza urida 'alayhi malun min halal, kalau orang beri kepada kamu harta yang baik, benda-benda yang baik, perkara yang halal, hmm, Uh, benda tu boleh kita terima layak dengan kita tidak kata menyebabkan kalau kita ambil menimbulkan fitnah pada kita ataupun uh, menyebabkan kita jadi hilang dia punya maruah maka jaza akhdhu bila karahah boleh kita ambil tidak makruh tapi tak wajib ambil cuma elok kita ambil hmm. setengah ulama ahli zahir kata wajib mesti terima kalau orang bagi tanpa minta sebab hadis tadi ha, itulah yang dikatakan bahawa kita jangan jangan tolak pemberian orang dengan sebab-sebab yang remeh temeh kita boleh tolak pemberian orang insyaAllah ada empat atau lima isu dalam senarai kitab kita ni yang kita mesti tolak ataupun elok kita tolak pemberian orang ha, nah, tengoklah tu tapi kalau tak ada sebab tidak menimbulkan fitnah, tidak menimbulkan masalah, maka sunat ataupun eloknya kita menerima pemberian orang ha, tengok ni berdasar kepada hadis Umar Nabi kata mu kalau kau tak suka Memberi pada orang tapi jangan kecil hati kau tu oh ini satu pengalaman saya tulis ni pengalaman Abu Anah ni jumpa dengan seorang sahabat kita juga kawan kita tapi dia panggil apa ni over tawaduk ini bahaya penyakit ni tanda jangan over tawaduk kita pergi satu tempat masjid masjid ni dia ajak makan memang dia ajak makan semua orang dia makan belakang kita pun duduk di meja nak makan tiba-tiba mari sahabat kita ni bila kita ajak makan penganjur sendiri mari ajak oh tak nak tak apa tak apa tak apa selolah makan dia, dia dia, kata dia nak pergi makan di kedai nak janji ngol. kita kata ini tawadhu hulu fit tawadhu melampau siapa tu rumah masam muka Allah kita mau nah, nak ajak makan siapa siapa tolak dua 20 tangan tolak lainlah kalau benda makan itu syubhat ni makan yang hak masjid anjur tak ada apa-apa benda jadi kita kata siapa kita hak tengok ke cara tu rumah ajak tu kita terasa hati Allah kata dia ni tawaduk lebih ni melampau tawaduk apa nah, satulah kita pendakwah ni para pelajar payah nak no, nak no jaga body nak no jaga body warnanya, kita tak makan orang okay, sihat orang okay, okay sedap. tak makan sedap kita masuk buku tiga tahang lagi ni no, nak sedap aku tak mari kuliah malam ha. ni tak si makan memang, memang sedap pun tak, tak nak kereta lagi kita main dengan makan ni sedap ni makan juga. Pas pada lepas isyak tu ada pula orang janji pula makan pula. Jadi lah gitu lah jadi waktu dia kata ustaz gemuk gemuk wananya tak makan orang kecil hati. Ha, menjaga hati lebih utama daripada menjaga body. Ha kau nak kau. Ha kau nak. Kau Jaga body ke jaga hati? Jaga dua-dua lah. Makan sikit sudah lah. Ha, ambil rasa sudah. Jangan duduk. Mentah kau orang mari makan. Oh tambah tambah tambah. Ai selakan. Ha. Ha pasal itulah. Uh, kita kena ambil kira perasaan orang dan ambil kira perasaan penganjur tu kena ambil ni, ni larang nabi kita larang orang yang bagi pemberian kita kita tak ambil tak boleh tapi ingat ambil berpada-pada contohnya kita pergi majlis raya majlis raya mana-mana awak pergi tak orang letak sate satu bekah oh sedap sate oh kau pegal. cekok gini wak asyik penuh gelah belah tangan tangan kiri pula hai kita kata memikir kata wey orang lagi nak makan patut di situlah kita memikir aku ni kalau ambil dua cukup ke orang lain mungkin tak cukup ambil satu nampak tak habis pun sini pula nanti ni dia sanggup ambil dua tangan itu tidak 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 dipanggil tidak muruah eh ingat anak-anak jangan jadi pelahak waktu kita bagi majlis kenduri jangan terlalu over tawaduk sampai orang beri tak makan nah, ini dua-dua ni kita kata menyalahi peraturan dan adab uh, apa ni dalam majlis jangan main ha. baiklah tengok kita hadis ni maknanya asal hadis ni ada dalam dalam Bukhari tapi bukan lafak macam ni ha, tulislah dan ha, tengok ni kitab ni sedap Menarik kita ni dia banyak cerita-cerita yang kita kena belajar. Apa dia kata? Hmm. Dan kembali ke dia. Oh. dia. Terjemahan dia tu. Kau nak suruh baca buat terjemahan? baik Baca terjemahan takut pelajar-pelajar balik mengajar saya tak faham. Dia kata hadis ni. Artinya barang siapa datang akan dia oleh suatu daripada ketiadaan minta dan mengintai-ngintai. Ha, maknanya orang beri pada kita satu benda yang kita tak minta dan bidu ni syrah. Maknanya bukan duduk mengintai nak tengok benda tu. Maka kembali ia. Apa maknanya kembali ia? Tolak balik pemberian. Tulis itu. Kembali ia artinya radda. Kembalikan pemberian itu kepada Tuhan. Ay, hantar balik kepada Tuhan dia. Maka sesungguhnya kembali ia atas Allah dan apabila kembali ia atasnya kebinasaan yang amat besar artinya Allah Ta'ala hantar mari kepada kita kita tolak balik nah, tapi hadis ni lafak macam ni sukar kekalkan lafak yang anda baca awal tadi iaitulah daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dan ada lagi hadis Hakim bin Hizam tapi oleh kerana panjang kita skip je ni menarik juga Hakim ni sebab Nabi kita ajar kepada dia Uh, supaya kita tidak tomok nak orang. Ha, jadi dua-dua lah. Jangan tomok nak orang. Kalau orang beri jangan tolak. Kecuali ni. Tengok senarai ni. Senarai perkara yang wajib kita kena tolak. Dan iaitu. Ha, dengar ni. Sedap dia kata ni. Wa firraddi afatun azimatun. Dan Dan iaitu bahawasanya orang awam masyarakat awam ni ditabiatkan biasanya tabiat dia perangai dia akas mereka itu atas sebesar marah oh. dan malu ha, dalam bahasa baru dia panggil kesipuan bila orang beri kita tolak balik malu tak malu dia Allah hatta kelik ha, dia panggil kesipuan makna kita rasa malu Apabila orang mengembalikan akan pemberian mereka itu. Jadi kalau kita atabalik balik hak orang. Tua ada rasa malu, rendah diri. Allah. Mentang aku miskin ke atas balik. Mentang-mentang dia kaya Tak layak dengan aku. Oh, jadi macam-macam lah perasaan dia tu Orang panggil mengguriskan. Ah jadi. apa dia tadi? Dalam cuaca saya kata jangan melukakan hati maknanya mengguriskan perasaan orang. Ya kadang-kadang perkataan ni dia mari jaga-jaga. Ha, kalau tidak tak jumpa hati. Hmm, baik. Maka terkadang. Ha, ini ada juga ni. ini, ha, ini, ini bahaya lagi ni. Maka terkadang ada kalanya. Adalah orang yang menanggung. Bagi setengah orang. Yang membuat ibadat atas kembali. Kerana menzahirkan dengan zuhud. Ha, ha. Kerana lobo daripadanya atas husul pangkat di sisi mereka itu. Oh, ada juga orang berlakon, tulis. Ada juga orang berlakon, orang bagi tak nak ambil. Tak apa, saya dunia ni, ala. No, no, no. Dunia kita tak pakai dah. Ha, kita nak akhirat. Nak akhirat. Depan orang tak mau ambil, tapi belakang orang cari. Ha, Jadi dia kata, mu jangan berlakon. Mu jangan berlakon, Uh, tak ambil pemberian orang itu nak suruh kata apa nak, nak at-tazahur bizuhdi nak menzahirkan dia ni orang zuhud ah hirsa ala husulil manzilah kerana dia nak mencari kedudukan eh hey, syekh kita tu orang oh, zuhud ya yeah. zuhud tak ambil orang bui ni ah oh, tak ambil masa orang hala siapa tak ambil Tunggu-tunggu kereta, air eh kereta kotak nah naik kereta kotak kereta hop ha ribu tu ambil pula tu nah, jadi kita kata dia panggil orang bagi sikit-sikit tak mau ambil hop banyak ambil ha, nah, janganlah nah, itu dia panggil tazahur orang awak nak suruh orang naik kata dia tu zuhu ha, nah, perangai lagu ni bahaya juga ni hmm. baiklah wa min ha. dan dari sinilah ada ada sebahagian daripada ulama yang muhaqqiqin tak mari habis. Yang muhaqiqin, ulama yang meneliti masalah ini mengambil ia daripada tangan manusia pada zahir kemudian bersedekah ia dengan sir. Mana orang bagi kita ambil. Tapi kita rasa kita tak nak benda ni, kita gi sedekah pula secara senyap-senyap. Ha, boleh lagi. Ini tidak ni orang, orang bagi bagi benda-benda tak nak ambil. Patut duk mitok kat belakang. Ah ha, itu dia panggil berlakon. Kita ni jangan jadi pelakon Jangan jadi apa? Jangan jadi pelakon Allahu Akbar Baik Tulis tajuk Tajuk Waqad yajibur rad Fi masail Dan wajib kita Hantar balik Jangan terima reject pemberian orang Dalam beberapa Isu Tulis pelajar Tulis tajuk Tajuk tu kena tulis. Kalau tidak mau nak pergi kuliah esok tak, tahu tajuk gapo ni. Tulis. Beberapa perkara wajib ditolak pemberian atau hantar balik pemberian orang. Ha, ini penting. Dan terkadang sunat, ada kalanya sunat tak wajib. Ha, ada waktu ada waktu wajib, ada kalanya sunat. Ha ni kita kena tengok hak mana wajib. Yang mana sunat? tulis. Nombor satu yang pertama Perkara yang pertama yang kita Elok hantar balik Wajib ke sunat Itu kita kita, kita geri balik ha? Yang pertama Bahawa ditanggung Yuhmal ilaika Ditanggung Mana dibawa orang kepada kamu Akan barang yang engkau tahu Mu tahu Atau zon Ataupun sangkaan kamu kuat dengan alamat dengan tanda-tanda dengan evidence akan bahawasanya yang haram benda tu haram orang tu mai kita benda haram sebab kita tahu dia dia mari buah kita kata lori buah terbalik terbalik dekat kapur kita ni nah buah tu buah apple lah kita tiba-tiba petang orang mari serangga buah apple kita ustaz orang ambil buah apple free Ah, apa pria apa mu curi pagi. Mu ambil lori terbalik balik. Lah, jangan ambil. Itu hak orang. Jangan tu. Lah ni kalau lori telur ke, lori ayam ke, lori kesadin terbalik balik. tak orang mau pergi kutip barang dia. Tak apa, leh itu hak orang. Kenapa pergi ambil? jangan duk ambil. Patut kita tu kumpulkan longgok dah lah dia lori dia terbalik dah. Berapa kerugian dia tanggung? Kau pergi ambil pula. Ayah, banyak dua kali rugi. Maknanya kalau orang bawa kepada kita makanan yang haram ataupun kita rasa dengan tanda-tanda dengan evidence yang ada itu makanan itu haram. Jadi tak usah ambil. Maaf je. Maaf tuan, saya tak tak terimalah benda ni. Bagi orang lain ya. Kalau orang boleh timu saya ambil saya tak. Ya, bagi. Tolak terus je ya, reject. Kalau kata kenapa? Tak apalah. Saya tak nak benda ni. Jadi kalau kita kata mana boleh ambil benda haram? Marah dia mutuduh hak jadi tak boleh jadi itu pecahkan hati pula ni jangan pecah hati dia cuma kita tak nak ambil benda dia sebab kita yakin benda tu haram contohlah kita kata orang ni ahli riba tahu ahli riba dia punya saham riba dia menego dengan riba jadi tiba-tiba dia ajak kita makan jadi duit dia mari mana mari daripada hasil perniagaan riba yang haram jadi tak segi tak saja pergi sebab kita tahu dah. Benda tu kalau tidak pun syubhah. Kecuali kita tahu dia dia, dia kata du, jamu yang dia hak dia buat malam ni hasil daripada kebun hak dia tanam. Tak ada riba ke apa. Ayolah. Ha, Tapi kalau kita rasa ada benda yang yang meragukan, tinggalkan. Satu. Yang kedua, boleh. Dan atau atau ditanggung mana dibawa diberi kepadamu akan sedekah yang wajib atas zon bahawa engkau daripada ahlinya padahal engkau bukan ahli apa benda ni tulis ni pelajar sekarang ni orang bagi duit zakat tuan-tuan ha. dan puan-puan pakcik dan makcik sekarang saya mau bagi duit zakat duit zakat ini asnaf miskin fakir kita pergi beratur juga ambil ha, tak boleh itu dia panggil haram kita ambil sebab apa sebab kita tidak layak untuk menerima zakat ha, kerana itulah zakat ni kena maklum tuan ini duit zakat ni tuan oh, tak boleh saya tak boleh terima zakat baik saya wakilkan tuan bagi pada orang miskin ha, tak apa kita terima atas dasar kita sebagai wakil wakil kepada orang tu tolong bagi Itu lain tapi kalau kita terima nak ambil kita tak boleh sebab apa tidak boleh sebab kita bukan ahli kelayakan untuk terima zakat karena itulah kita nasihatlah kepada muslimin dan muslimat yang pernah menerima zakat daripada jabat, jabat agama majlis agama pusat zakat nah no. waktu dia muda dulu suami dia meninggal dunia dia jaga anak yatim. Uruh orang Malaysia ni kalau budak mat, mati ayo, mak dia ada. Ha, pak saudara dia tak peduli pun. Ibu dia lah kata orang suku sembah. Dah membanting tulang pergi cari rezeki. Dia pun boleh duit zakat. 20 tahun kemudian Alhamdulillah anak dia habis universiti. Habis you, hok ni kerja, hok ni makan gaji, hok ni berkahwin, Dapat suami berkaya juga Sekarang ni dia sudah bertukar Anak dia pula wui dia Oh ni seorang bagi 500-500 Anak dia enam orang dia dapat 3K sebulan Nak tengok zakat lagi? Tak dah ha, Jadi kerana itulah ada sebahagian makcik ni Dia tak update dia punya maklumat Siapa duit zakat dia dalam dalam bank Berpuluh ribu ada Orang tanya kenapa makcik ni? Eh kita tak kosek dah duit ni Pakai duit situ ya. Pakai anak wui Jadi kalau kita dah tak perlu Pergi cakap lah jawab agama Saya tak boleh lagi ambil Sebab saya dah keluar daripada asnah Miskin Sekarang ni anak, anak dia Orang pakat-pakat besar pelakor dah ha, Jadi kita kena hati-hati dalam masalah Masalah ini ha, Jangan mudah-mudah lah hmm. ha, Jangan mudah-mudah Maka Kalau kita nak bagi zakat Kita kena maklum Ini duit zakat ni ha. Eh hey, saya tak boleh ambil Bila saya tak boleh ambil Awak jangan ambil Kalau ambil jadi apa haramlah perbuatan itu ha, kecuali orang bagi kita wakil untuk membahagikan ha, pasal itulah kita kena jelaskan perkara ini kena kena jelaskan perkara ini ha, Alhamdulillah baik yang ketiga tulis nombor tiga dan setengah daripadanya setengah daripadanya yang ketiga bahawa adalah orang yang memberi kepada engkau itu si zalim Orang ni zalim Dia rapah tanah orang ke. Dia rapah harta orang ke. Dia buat benda-benda yang karut-marut. Eh? Yang mengekali atas kezaliman itu. Dan engkau takut apabila engkau terima akan pemberiannya. Bahawa sehati engkau cenderung kepadanya. Bila kita terima pemberian orang zalim ni. Kita pun jadi minat dia. Oh best. Ni bos kita ni hebat ni. Sebab kita tahu dia zalim. Tapi oleh kerana dia bagi fulus sama kita kita jadi ta'asub dengan dia jadi fanatik dengan dia ini bahaya jangan zot jangan ikut orang zalim berasa kita kalau ikut orang zalim atau engkau mudahanah hmm sudah lah. dulu keluar dah perkataan mudahanah ni siapa dia ingat wahai anak-anakku siapa dia ingat perkata al mudahanah mudahanah ni maknanya kita macam apa ni mata berpura-pura gitu ada ha, benda atau engkau mudahana akan dia pada agama ha, jadi kita tak apalah dah dia bagi projek yang kita kat kita selo-selolah ha, ha selo lah dia punya belawan dengan dia tu ha, atau kuat pada sangkaan engkau bahawa engkau apabila engkau terima daripadanya sesuatu Jadilah ia dengan kelakuan tidak menerima ia daripada engkau akan barangnya engkau campur akan dia kepadanya daripada yang benar. Eh hey, mai barang campur warna pula ni. Dengar ha, ni molek. Gini, orang ni orang zalim. Orang ni orang zalim. Kalau kita terima pemberian dia, lepas pada ni bila kita nasihat dengan dia, kita larang dia, dia tak tak, tak peduli lagi sebab awak ingat molek, kereta mu naik tu aku bui. Aku taja awak pergi umrah dua kali. Pergi haji VIP sekali. Nak larang? Kita pun monyok Ah, Tali nak, nak lagi apanya. Sudah makan jasa dia panggil. Ah. Eh, pelajar-pelajar ni pernah kau pergi tengok monyet? Pernah? Kalau kita beri buah jambu dia, dia tak mana? Oh, sini. Bajik. Pui sebutan lagi, pok sini. Bila dia penuh dalam ni, mulut dia boleh gerak tak boleh. Lagi tu lah. Orang-orang zalim ni, dia pegang. Dia pegang pendakwah-pendakwah ni, pegang ustaz-ustaz dia ni, siapa mereka terkunci mulut nak nasihat. Sebab apa? Sebab sudah penuh dalam mulut kita projek-projek yang disumbat. Ini bahaya kan? Oh, macam-macam. Ni sekarang ni keluar fatwa pelik-pelik ni. Keluar fatwa pelik-pelik. Allahuakbar Macam-macam lah kita sebutkan jadi masalah kepada orang Kita tak sedut kacau orang Kita kacau kita ya. Nah, ni. Tak boleh Hai. Jadi bila kita Kita nak nasihat kepada dia Benda yang benar dia pun tak dengar dah Dia kata apa awak Aku beri projek kamu Nak nasihat ha, Sabar Berapa dah Tiga, tiga. Tolong yang keempat. Yang keempat. Dan setengah daripadanya bahawa engkau ketahui daripada kelakuan manusia bahawasanya kosak ia dengan pemberian itu menyesak akan dikau daripada jalan Allah dan menolongnya atas yang batin atau meninggal akan yang sebenar Hai ni. Maknanya kalau kita beri, kalau kita ambil, kita ambil pemberian orang ni dia tujuan dinya, dia nak kunci mulut kita ataupun nak suruh kita sokong dia. Kita tahu dia tak betul, tapi kita sokong. Ha, jangan yang ambil. Ini cukup berbahaya ni. Ha cukup berbahaya. Dan daripada sudut inilah barang yang mengambil akan dia oleh qadi, oleh hakim. Tok hakim jangan yang ambil pemberian orang. Sudah-sudah ambil dia bawa kes dia. Bos. Ingat bos. Minggu lepas saya bawa awak pergi umrah bos. Ini kes saya. Ah ha, dia tuk pun memikir. nak bagi kalah ke ke bos kan? kena suruh bayar balik duit pula. Bagi menang kan dia zalim. Ha, akan ada dia panggil minnah, akan ada kenang budi. Ha, ini ni bahaya ni. Kenang budi ni bahaya ni. Dan amil, apa dia amil? Pegawai-pegawai Pegawai-pegawai tidak dibenarkan ambil hadiah daripada orang semasa dia di pejabat. Sebab apa? Sebab nanti orang minta projek mu kena lulus. Eh, cik tuan. Ni borang saya dah. Ingat boleh tak? Ha, baru ni kan saya bawa tuan pergi melawat melancung ke mana-mana. Hai. Bila ni orang tak main melancung tempat mau siak mau dah dia bawa pergi Mekah. Kita pergi umrah kan baru ni. Duduk hotel bawah jam sah. Tak kira okay lah satu borang tuan tak boleh tu tak ha dia rasuah pergi Mekah eh pergi Mekah rasuah juga iya jangan main-main dan lain daripada keduanya daripada segala pegawai yang ada kuasa tak boleh ambil pemberian orang kena tolak akan segala pekerjaan daripada khas, khas main, mana khas main ni orang yang berbantah orang yang berbantah orang yang bawa ke mahkamah kita jangan duduk duduk main jangan, jangan ambil hadir benda dia atau salah seorang daripada apabila mengadu keduanya kepada mereka itu dan bermula ini ialah rasuah dan tumbuk rusuk yang diharamkan dan ada bagi kembali kembali mana kita hantar balik orang beri ini Allah beberapa kesempurnaan bagi masalah yang tersebut akan dia pada beberapa tempatnya maka atas engkau dengan kembali pada ini sekalian masalah yang tersebut dan uh, jauh olehmu akan diri kamu baiklah berhenti sekat tu sekat masa tersebut hmm. Tuan Syekh ni kata apa dia kata gini awal semua benda yang berkait dengan pemberian-pemberian tadi yang kita boleh tolak berapa kali orang kita sebut ini empat kategori yang wajib kita kena tolak kita pegawai kerajaan yang ada kepentingan tiba-tiba orang yang bagi-bagi hadiah Tuan, ambil balik hadiah awak. Ambil balik. Oh, jangan gitu tuan, saya ikhlas. Saya pun tahu ikhlas juga. sebab kalau dia ambil tu berdosa benda tu. Dia kira syuah. Dia kira gulul, harta haram. Kenapa kita nak ambil? Ha, jadi kita kena ingat. Maka tuan saya kata kalau mu nak nak faham lagi masalah ini, kena pergi cari kitab yang panjang lagi lah. dia sebut di sini empat perkara ringkas-ringkas. Kalau nak panjang lagi, dulu dalam kitab yang anak baca sini kau pelajar dulu 4 tahun kita baca nama kitab mauizatul mukminin ah, ha, bimbingan orang, orang mukmin 4 tahun apa nak boleh khatam khatam kita tu 100 berapa 150 kuliah 150 kuliah ha, Alhamdulillah. Jadi cari dalam kitab tu lebih detail daripada sini. Ini okey dah, boleh tahu dah kan. Baiklah. Tulis Nombor 21 tulis, Nombor 21 Tulis tajuk tepi dia Jangan doa keburukan kepada diri dan keluarga Tulis tajuk Jangan doa keburukan ke atas diri sendiri atau keluarga Tulis tajuk Ataupun tidak boleh Mendoakan dengan doa yang tidak baik kepada kita sendiri nah, Jangan kata kata kita asal wahzar antadu ala nafsika au ala waladika au ala malika dan jauhkan oleh kamu akan diri kamu dan akan berdoa atas diri kamu atau atas anak kamu atau atas harta kamu atau atas salah seorang daripada muslimin dan jika zalim ia akan dikau sekalipun Ha. Ya, engkau molek. Sedak dak bahasa dia tu? Dan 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 akan akan. Ha, boleh faham bahasa? Boleh faham bahasa Melayu klasik. Kita terjemah lah Tulis saja Maka jangan engkau doakan benda tidak baik ke atas diri kamu sendiri ke, ke atas anak dia ke, ke atas harta benda dia, jangan. Contohnya orang ni nak marahkan anak dia. Han mok dia kata, "Baso menata celaka ni." Ada ke mok tahu doa lagu tak ada? Eh, ti kau nak marahnya kata yoga. Dah munaka telah jok, nah, anak dia nakal doa ni. Hoi, macam-macam budak ni. Dia budak hok jadi nakal pelik ni, tak dengar kata ni. Bila dia mabuk dadah. Oh, mabuk dadah. Mok dia tak bagi duit, dia tikai mok dia, ambil pisau mati kawan tu. Ha, nak kata apa? Bukan sekak dengan mulut, dengan pisau dia malah lawan. Jadi hati-hati. Jadi kita kita ibu bapa jangan sekali-kali mendoakan keburukan pada anak. Kalau anak kita buat jahat setara mana pun, kita doa baik, ya Allah, berilah hidayah kepada anak aku ni. Ya Allah, perbaikilah akhlak dia. Ya Allah, ha, jadi panggil. Suruh dia apa ni insaf, suruh dia sedak. Jangan kata ya Allah celaka bahasa budak ni. Eh, keturunan Firaun mari di gini ni? Ha, oh, sudah. Ha, dia benar. Jadi anak dia Nabi kita larang doa kepada kita sendiri, jangan doa. Ataupun orang zalim. Jangan doa juga keburukan. Tengok ni, dan jika zalim ia akan dikau sekalipun maka bahawasanya mereka yang berdoa ia atau orang yang zalim ia akan dia maka sungguhnya tertolong ia daripada ia. Ha. Jadi apa dia maksud dia? Ha? Man da'a 'ala man zalam faqad intasara. Jadi siapa dia doa kata orang zalim, orang tu kira dapat kemenangan bagi orang tu. Jangan kita doa kebaikan ya. Minta Allah Taala balas dia, tak apa. Dan sebenda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, tengok hadis. Tengok hadis. Nabi kata apa hadis? Allahu Akbar. Allah, nak cari hadis. Hmm. Dalam hadis kan Nabi sallallahu <tell> alaihi wasallam la tadu'u ala anfusikum la tadu'u ala abnaikum an yuwafiq min ijabah. Ha tengok panjang hadis ni. Hadis ni dalam dalam hadis uh, ketika mati Abu Salamah Nabi kita nasihat kepada anak-anak dia. Nabi kata apa? Ha la tadu'u ala anfusikum illa bi khair. Mu jangan doa kepada ke atas diri kamu ke atas keluarga kamu kecuali kebaikan fa innal malaikata tu'minuna ala ma yaqulun malaikat akan aminkan doa kita kalau kata-kata bahasa budak celaka malaikat kata ya amin celaka sungguh anak dia nah, tak ada ubat dah nak cari ubat mana dia anak, -anak celaka jangan nah. kemudian dalam hadis ni nabi disebut la tad'u ala anfusikum mu jangan doa benda buruk ke atas diri kamu jangan wala ala auladikum jangan doa keburukan kata ke anak-anakmu wala ala amwalikum dan jangan doa keburukan kata ke keluarga kamu apa harta benda kamu la tuwafiqu sa'ata ijabah nanti kebetulan waktu dia berdoa tu waktu tu Allah mustajabkan doa binasalah anak dia wal iaz billah tulis asal hadis ni dalam muslim asal hadis dalam muslim ha. nabi kita sebut la tadu ala anfusikum wa la tadu ala aulalikum wa la tadu ala amwalikum la tuwafiqu min Allah sa'a ah, yusalu fiha ata'an lakum jadi kalau kebetulan kebetulan waktu kita sebut tu Allah Taala perkenankan doa binasa lah anak dia binasa adalah harta benda dia ha, jadi jangan main Allahu akbar hmm. Baik, tulis. Hadis ni riwayat Muslim mana hadis sahih. Hadis sahih Riwayat Imam Muslim Kita kata Alhamdulillah Jadi para pelajar sekalian Kita jangan apa ni Jangan celupa mulut Jangan celupa mulut Suka Suka apa Suka menyak, menyakiti orang Muslim Jangan uh, suka berdoa yang tak baik kepada anak-anak kita Anak kita ke cucu kita atau jangan Nenek, opah, siapa dia ni mesti kena jaga mulut jaga mulut lebih-lebih lagi ketika kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala jangan kata anak kita baca laka pasal itulah budak mok dia ni kena kata baik kena panggil molek nama dia eh Muhammad Soleh mana mana anak soleh eh awe juru nah biasanya kalau munaka mok panggil ke apa eh mak Tolu Tolu semua anak dia pengok dalam tak nah, jangan dia panggil. Kita kena panggilan-panggilan yang doa. Panggilan bar, fi, Allah bar barakallahu fi Allah Taala bagi taufik kamu. Allah nah, jadi kita kena guna perkataan doa yang kalau mustajab ketika itu alhamdulillah anak kita jadi baik. Nah, tapi kalau kalau sebut benda-benda yang karu kebetulan yang waktu tu waktu mustajab punahlah anak kita. Nah, rusaklah anak kita. Kita akan jumpa nanti Nabi kita larang daripada melaknat laknat benda-benda tak boleh jangan laknat kalau kita nabi kita larang daripada kita melaknat satu perkara yang menyebabkan benda tu malun jadi insyaallah kita akan sambung lagi perbincangan kita dalam siri yang akan datang tulis pelajar muka surat 95 baris yang keempat tulis nombor 22 perkara yang ke-22 larangan menyakiti orang Islam larangan menyakiti kaum muslimin insyaallah kita sambung perbincangan kita ini dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka <Sessizuk> wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin